Situasi semasa COVID-19 di Malaysia, jumlah kes baru hari ini masih di atas paras 3,000, iaitu 3,120 mengatasi kes sembuh, 2,334 kes. Selangor merekodkan kes baru tertinggi iaitu 1,036 kes. Jumlah kematian pula tinggi dengan 23 kes menjadikan jumlahnya kini 1,574. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara dan juga kes jangkitan mengikut negeri.